Okey, kemudian kita pergi pula kepada item soalan dan kemahiran matematik yang diuji. Okey, saya hanya huraikan aa, 5 item saja daripada 20 soalan. Okey, item yang pertama, kemahiran yang diuji ialah menyalin nombor di mana pelajar diminta untuk menyalin semula nombor aa, ke dalam kotak kosong yang disediakan. Okey, item kedua pula ialah padanan angka dengan objek. Okey, di mana Pelajar diminta untuk uh, memadankan angka yang sama uh, di kanan dan juga kiri lah. Okey. Kemudian item yang ketiga ialah uh, kemahiran yang diuji ialah uh, mengira kuantiti dan menulis nombor. Okey. Di mana pelajar diminta untuk mengira dulu uh, objek kemudian uh, menulis uh, nombor di dalam kotak kosong yang disediakan. Lah. Okey, untuk item 4 dan 5, uh, dia samalah. Di mana uh, kemahiran yang matematik yang diuji ialah mengenal pasti bilangan yang betul dari gambar. Dan uh, kena tanda, kena pilih lah. Uh, kena tanda right. Di, man, uh, di mana pelajar perlu mengira bilangan objek uh, di dalam gambar tersebut lah. Uh, kemudian kena memilih uh, angka yang tepat untuk bilangan uh, bilangan objek yang dikira itulah. Okey. Okey, ini adalah contoh item soalan daripada ujian saringan numerasi tahun 2. Okey, untuk item yang pertama, pelajar diminta untuk menulis kembali uh, angka di kotak kosong yang disediakan. Okey, untuk item yang kedua, Pelajar diminta untuk uh, memadankan angka yang sama di belah kanan dan juga belah kiri. Okey. untuk item yang nombor 3, uh, pelajar perlu mengira dan kemudian uh, isikan bilangan uh, objek tersebut di dalam kotak kosong yang disediakan. Untuk item 4 uh, dan 5, pelajar perlulah mengira kemudian uh, menanda right. Uh, pada nilai yang betul lah. Ha, Okey, okay, uh, skala penilaian yang digunakan dalam ujian salingan ni terbagi kepada dua lah, dua aras iaitu menguasai dan juga tidak menguasai. Okey, kalau uh, menguasai, murid itu berjaya menunjukkan pemahaman dan juga kemahiran lah yang dikendaki bagi item tertentu ataupun keseluruhan uh, ujian lah. Okey, kalau tidak menguasai, murid tu tidak menunjukkan penguasaan lah terhadap aa, kemahiran tersebut. Untuk ujian saringan ni, dia tak, adalah, tak ada skor numerik ataupun pemakaian secara penuh lah yang disediakan ataupun peratus. Aa, penilaian saringan ni, dia aa, kata dia secara formatif lah. Dia bertujuan untuk menyaring tahap penguasaan murid lah dan memberi maklum balas kepada guru sama ada untuk tindakan susulana lah, seperti penggayaan ataupun aa, pemulihan aa, selepas ujian saringan ni dilakukan lah. Okey, okay, kita pergi pula kepada ujian diagnostik matematik. Okey, ujian diagnostik matematik ni dilakukan aa, selanjutnya apabila murid-murid pemulihan ni telah dipilih. Dan ujian diagnostik ni dijalankan untuk menentukan tahap kemahiran uh, matematik pelajar tersebut lah. Okay. antara kemahiran matematik yang diuji dalam uh, ujian diagnostik ni Ialah, first ialah kemahiran penang nombor Yang kedua, kemahiran mengenal nombor 1 hingga 10 secara bertahap lah Dan yang ketiga, uh, konsep nombor Iaitu Uh, banyak, sedikit dan sama banyak Okey, okay, kemahiran peran nombor ialah kemahiran asas Sebelum murid uh, mula mempelajari nombor dan juga uh, operasi matematik lah. Terdapat tiga aspek penting yang dititik beratkan dalam uh, ujian diagnostik ni Yang pertama ialah mengenal warna Di mana pelajar mengenal uh, diberikan arahan untuk mewarnakan objek berdasarkan warna yang ditentukan oleh guru. Tujuan dia untuk menguji kepekaan visual murid-murid, pemahaman kepada arahan dan juga mendiskriminasikan warna. Okey. Uh, nak tahu pelajar tu sama ada dia boleh membezakan uh, warna ataupun tidak uh, okay. Yang kedua, uh, mengenal saiz okay. Pelajar diminta untuk menandakan X pada objek yang sama saiz. Okey, tujuan dia untuk menguji keupayaan murid-murid dalam membandingkan saiz objek lah. Sama ada objek yang besar, yang kecil dan juga yang sama saiz. Okey, yang ketiga, uh, mengenal bentuk. Okey, uh, pelajar diminta untuk apa, memadankan bentuk yang sama lah. Okey, tujuan dia ialah asas kepada konsep uh, geometri dan juga pengelasan objek. Contohnya, macam contoh belah, okay, belah uh, kanan, kita ada objek bola. Okey, kita minta uh, pelajar pemulihan tu uh, pattern ke objek bola uh, dengan belah kiri lah. Uh, yang belah kanan, kita padan ke dengan yang belah kiri. Uh, objek tu mesti sama. Kalau bola dengan bola. Kalau botol dengan botol. Ha, kalau ikan dengan ikan. Okey. Okey. Ujian matematik biasa uh, jaranglah menggunakan warna, bentuk dan saiz secara eksplisit lah. Kerana kemahiran ni dianggap telah dikuasai lah. Kan? Okey. Kalau kita tengok uh, pelajar perdana, dia tak adalah ujian-ujian uh, seperti ini. Sebab uh, itu adalah asas. Tapi bagi murid pemulihan, Uh, mereka ni mungkin masih memerlukan masa untuk menguasai kemahiran prasyarat ni lah sebelum uh, mereka uh, mempelajari matematik dengan lebih mendalam lah seperti operasi tambah dan tolak uh, mereka kena dapat membezakan antara tiga-tiga aspek yang saya sebut tadi Okey, untuk kemahiran mengenal nombor 1 hingga 10, Secara bertahap Okey ujian ni bukan hanya Saja uh, Menilai penulisan nombor Tapi Murid-murid uh, juga Diuji untuk Membadankan angka dengan Bilangan objek Di mana uh, Pelajar tersebut Perlu membilang objek Sebelum uh, Memadankan dengan angka yang tepat Okey kedua uh, menulis angka berdasarkan bilangan objek. Okey, kalau macam tadi memadankan dengan angka yang betul. Yang kedua ni pula, uh, selepas mengira bilangan objek, pelajar tersebut hendaklah menulis angka yang tepat uh, berdasarkan bilangan objeklah. Yang uh, ketiga, mengisi nombor sebelum, selepas dan di antara. Okey, ini untuk memupuk uh, kefahaman murid aa, mengenai konsep urutan dan juga kedudukan nombor lah. Okey, ujian aa, matematik yang biasa mungkin dia terus mengaji penambahan antara satu digit dengan digit yang lain. Tetapi untuk aa, murid pemulihan, pemulihan ni aa, dia perlu dibimbing lah secara perlahan aa, untuk mengenali nombor melalui pengalaman konkret. Okay. Okey, konsep nombor ni ialah kemahiran awal matematik atau pra operasi untuk membantu murid memahami kuantiti sebelum mereka uh, belajar matematik secara formal ataupun operasi tambah dan juga tolak. Okey, komponen uh, yang terdapat dalam konsep nombor ni ada tiga lah. Satu, banyak, sedikit dan juga sama. Kebiasaannya uh, untuk arahan Uh, untuk komponen banyak ialah pelajar perlu menandakan right pada bilangan yang paling banyak okay. uh, contoh soalan uh, pelajar diberikan uh, 5 biji apple, 2 biji apple dan juga 8 biji apple okay. pelajar perlu menandakan right pada uh, bilangan apple yang paling banyak untuk uh, sedikit pula uh, selalunya arahannya adalah terbalik pelajar perlulah Uh, menandakan right kepada uh, bilangan a uh, biji epal yang paling sedikit. Ha uh, sama je lah soalan yang seperti sebelum ni tapi pelajar perlu menan uh, menentukan bilangan biji epal yang paling sedikit. Okey. Yang ketiga ialah sama banyak. Okey. Uh, arahan untuk sama banyak ni ialah kebiasaannya a uh, padanan Uh, pelajar perlu memadankan bilangan objek yang sama contoh pada bilangan kiri ada 5 biji apel dan belakangan ada a uh, 5 biji bola ha uh, so uh, pelajar hendaklah uh, memadankan uh, bilangan yang sama 5 biji apel sama dengan 5 biji bola Okay. Okey, um, ringkasan untuk ujian saringan dan juga ujian domestik. Okey, untuk ujian saringan ni dia punya fokus kebiasaannya uh, secara umum lah. Biasa saringan ni dilakukan sebelum pelajar tu dipilih uh, untuk dimasukkan dalam pemulihan. Kalau, jikalau pelajar itu tidak melepasi saringan tahap saringan yang ditetapkan Okey. Uh, tahap kemahiran uh, biasanya umumlah untuk saringan ni. Uh, nombor yang disaring kebiasaannya nombor hingga 100, operasi asas, awang uh, dan juga masa. Okey, format soalan kebiasaannya bertulis, ilustratif dan lebih formulalah. Manakala untuk diagnostik fokus penilaiannya lebih mendalam okey contoh uh, kalau uh, uh, apa lebih mendalam tu maksudnya contoh kalau uh, operasi tambah kan okey lebih mendalam macam mana operasi tambah melibatkan dua digit nombor ke ataupun a uh, tiga digit nombor ke dia lebih Uh, spesifik ha. dan tahap kemahiran yang digunakan dalam ujian diagnostik ni, dia lagi terperinci lah ha. dia lebih, uh, uh, kan kita ujian diagnostik ni untuk pemulihan kan, so maknanya kita untuk menentukan tahap uh, tahap kemahiran budak-budak uh, ni uh, kita perlu uh, apa orang cakap terperincikan lagi Haa so kita menggunakan Pranombor hingga Nombor dalam lingkungan Haa 100 lah Okey, format soalan ni ada sedikit Berbezalah Di mana ha, Untuk diagnostik ni dia lebih visual Dia bergambar dan Juga ada aktiviti konkret lah Supaya ha, Pelajar tu ha, Faham ha, Lebih faham lah Okay Okey, yang terakhir kita pergi pula kepada kepentingan ujian saringan dan ujian diagnostik. Okey, yang pertama aa, dapat mengesan awal murid yang lemah dan emulasi. Okey, ujian saringan aa, dia dapat membantu guru lah untuk mengenal pasti murid yang berisiko dalam pembelajaran matematik. Okey, apabila ujian saringan telah dilakukan, Uh, pelajar yang tidak melepasi ujian saringan akan dimasukkan ke dalam kelas pemulihan di mana uh, kemudiannya ujian diagnostik akan dijalankan. Okey, ujian diagnostik ni pula dia Uh, dia menguraikan dengan lebih terperinci kelemahan murid dalam uh, kemahiran yang tertutup sama ada Aa, tidak dapat membezakan sama aa, ada banyak ataupun sedikit Tidak tahu urutan nombor, peran nombor ataupun aa, operasi tambah aa, Menggunakan satu digit aa, ataupun dua digit lah So kesannya aa, guru dapat aa, bertindak dengan lebih awal sebelum murid aa, Murid tersebut keciciran lah Ataupun tertinggal dengan lebih jauh daripada arus perdana lah. Okey. Yang kedua, aa, merancang intervensi yang bersesuaian dan juga tepat lah. Okey. Berdasarkan aa, ujian diagnostik yang telah dijalankan, guru boleh mengumpulkan murid tersebut aa, mengikut tahap yang berbeza ataupun aa, kemahiran yang berbeza lah. Okey. Contohnya, aa, kumpulan A. Uh, dia fokus nombor satu Uh, hingga 10. Okey. Yang kumpulan B uh, tambah dalam lingkungan 10. Kumpulan C uh, konsep sifar. Ha, misalnya kata. So uh, uh, guru ni boleh merancang lah aktiviti yang berbeza untuk kumpulan yang berbeza seperti tadi lah. Yang kumpulan A aktiviti dia lain. Kumpulan B aktiviti dia yang lain. Kumpulan C aktiviti dia yang lain. Okey. Uh, oleh sebab itu pengajaran Dalam kelas akan lebih berfokus lah Dan tidak akan membuang masa Untuk mengajar semua uh, So untuk mengajar semua secara serentak So susahlah uh, untuk cikgu untuk Mengajar secara serentak Okay So uh, pelajar ni boleh belajar Dia mengikut uh, keperluan mereka yang sebenar uh, Okay yang ketiga, aa, dapat menentukan tahap aa, kemasukan ke program pemulihan khas lah. Okey, ujian ni biasa dia digunakan sebagai alat sokongan lah ataupun tunjukkan untuk pendapatan murid dalam program pemulihan khas, jenis atau penyelidikasi. Okey. Ujian ni dapat membantu guru guru pemulihan dan juga aa, petakbir dalam membuat Aa, sebarang keputusan berdasarkan data sebenar Yang bukan andaian semata-mata Okey Hanya murid-murid Yang betul memerlukan bantuan sahaja yang ditempatkan Dalam aa, Program pemulihan khas Tak adalah yang macam Tidak keciciran Disebabkan dia ni bukan tidak pandai Tapi dia aa, Selalu tidak menghadirkan ke kelas dia budak bijak Tapi disebabkan dia tidak Selalu hadirkan diri ke dalam kelas So dia ketinggalan Kita tak nak murid-murid macam tu Masuk ke dalam kelas pemulihan Itu lain pula cerita dia So kita hanya nak murid-murid Yang betul-betul memerlukan bantuan sahaja Yang masuk ke dalam program pemulihan Okey. Yang terakhir Memantau kemajuan dan Keberkesanan pengajaran Okey, ujian saringan ni uh, Boleh diulang Selepas intervensi untuk menilai uh, Keberkesanan intervensi Okey uh, Guru-guru uh, dapat melihatlah Sama ada murid Yang dia uh, ajar uh, Dapat menguasai kemahiran ke Kemahiran yang sebelum ni Yang lemah lah. Tengok uh, Apa kemajuan pelajar tersebut Okey, guru dapat meng, uh, dapat refleksi pengajaran lah dan sesuaikan pege, uh, pendekatan dengan lebih efektif lah berdasarkan kemahiran uh, pelajar mereka tersebut. Okey, itu sahaja dapat sahaja. Terima kasih.